Lisa, ayo ke jemur. Ngamlah ban sutu. Itai di meja ni ta. Ha? Kumla kumta. Imeja pir wan kedok semla, pir wan kedok semla sini. Yang tete imeja ni lah pat ti tan dok men syua. Bat ampoi perkal be imeja ngai wan kedok semla sini. Tip. Nak ai kadau ba, kene ke kalau kumna. Ai kadau, tip balai. Kini bro khoj ong. Kedai tang nak kadau jonga be ipa. Balai. Pikan ni ke ai ngam sutu sutu syo. Ngana perkat makane ke kadai ke jing lak jung balai. Dia nak rajong pi beri papi lah kumno. Ni yang lah kata klik berita tu. Arey, Kanisha, kunjung lah. Kawan lah yuk macam ni. Buk sweet si Mei jalan pergi sini. Kawan macam ni. Wow. Lisa, kau ikut aku. Ngamla setuk setahu syurah. Boy perkat tu, sebaik Mei jangan rujuk macam ni. Buai cep tu beriyo. Kalau yang iu kem kata, ime jung piru wan kenduk semla, piru wan kenduk semla. Pirik si mat balak pati pati na dong sya. Beli sudah tan kaki yang aku ni. Eh, dia sokai dah tak siapa. Eh, ada kam ong di ong tay pi. Balai, ong pun mereka kunjung hati kawan sini. Pilih tip em, hak laut teh. Baik Lisa, ngangam dayu rukai, bat mentaleng ngalai yaj bat pi, tang bawa long kum nete, kabah bapi pin lek nak, Lisa, pi ki lek nak ki. Hey, kon, up and down. Balai mu. Oh, nak ayo pasin ya. Sorry, Mei. Balai kon kum neja ayo yang apa dipi. Mei, ya lek noya saya kerja ya. Hey, Mat. Kena kai sedar lek kini kibro. Syubat kami bat kon. Teman, itingnya. Idak terai bang. Masa ribnya, belum. Kamu mau bang pejatan? Ii kumpat yang kena. Daya kumpat. Iko balai ringkat senembarnya. Ii juga. Tapi kedua. Tuh kumpat tuh malah lek. Hey bro. Up tonjat. Lengah. Balai. Tuh dia mana? I don't understand bro. What do you mean? Balai. Nang satu bahag sih. Okay, see you again. Tuh guys, nut balik. Metip, kakun, lajan katnya hime tangba. Udah nutannya banyak lagi kak ini. Eme, karai. Uting baka pertai kalung kumne me. Katai metra. Usawat sundannya kaba lahir kun. Kepala biang nadong-sadongnya. Katari teh kalak daik me. Komik banget ya, Mo. Hanya.